i'm fine that dude we Tiga-tiga. Saya rasa lambat juga. Akhirnya orang cuti lagi. Sikit je kan yang hari-hari kerja. Ambil nombor dia sekejap. dia sakit tu dia pergi dia Di Terminal Persepadu Selatan, TBS, untuk melihat persiapan operator TBS menjelang dua musim perayaan yang penting dalam masa dua bulan akan datang iaitu Tahun Baru Cina dan juga Hari Raya Adi Fitri. Kita menjangkakan musim Tahun Baru Cina dan Raya Adi Fitri, memang Terminal Persepadu Selatan ini akan menjadi tumpuan orang ramai, ramai yang akan menggunakan perkhidmatan bas ekspres untuk balik kampung. ...untuk uh, beraya dan juga merayakan uh, Tahun Baru Cina. Dan sudah tentu TBS akan menjadi sangat sibuk. Okay. Salah satu isu yang uh, menjadi aduan orang ramai sebelum ini... ...ialah apabila mereka membeli tiket melalui uh, online travel agent ataupun OTA. Okay. Uh, dah sampai ke TBS, mereka perlu beratur sekali lagi untuk um, untuk menukar QR Code mereka. Jadi perkara ini memang mendapat uh, perhatian kita... Ada uh, suka cita saya nak katakan bahawa bawah uh, pihak operator telah pun menyelesaikan isu ini. Yang pertamanya uh, pihak kerajaan melalui apat telah pun mewajibkan semua OTA iaitu online uh, ticketing agent yang menjual tiket bus express untuk mana-mana satu syarikat uh, bus express pun mereka wajib uh, mengintegrasikan QR code dalam tiket mereka. Jadi mulai uh, Februari ini semua penjualan tiket uh, melalui OTA mesti ada QR code. Okay. Jadi untuk mana-mana tiket yang akan dibeli uh, mulai Februari ini memang dah ada QR code. Dia tak payah lagi tukar QR code apabila sampai ke TBS. Uh, untuk tiket-tiket yang sebelum ini yang mereka telah beli sebelum ini yang tak ada QR code uh, pihak uh, TBS juga telah uh, membantu dari segi mereka boleh sekarang ini uh, mendapatkan QR code itu secara online melalui website TBS melalui portal TBS. Jadi maksudnya penumpang tidak perlu datang uh, ke terminal untuk menukar QR code mereka secara uh, secara fizikal. Okay. Ini penambahbaikan. Uh, ada penumpang bertanya mengapa perlu QR code? QR code ini ialah dia macam boarding pass boarding pass untuk masuk ke uh, pintu pelepasan melalui terminal Pesepadu Selatan. Kalau kita lihat konsep TBS ini, dia macam airport. Dia ada pintu dia uh, untuk membenarkan hanya penumpang turun ke pintu pelepasan. Okay. Sudah tentu uh, pihak operator TBS uh, mereka uh, juga mengenakan satu ringgit untuk QR Code ini uh, untuk mereka uh, sebagai uh, hasil kepada pihak operator namun begitu kita mengharapkan bahawa proses ini dapat berjalan dengan lebih baik sekarang ini, maksudnya penumpang tidak perlu lagi datang untuk beratur untuk menukar QR Code mereka saya harap bahawa dalam musim tahun baru China akan datang ini jumlah orang yang akan beratur akan berkurangan dengan mendadak. sebab walaupun kita menyediakan platform online kita tahu bahawa mungkin ada sebilangan kecil yang mungkin tak sedar jadi mereka masih ada beberapa kaunter secara fizikal Tetapi kita menggalakkan uh, orang ramai supaya menggunakan talian Atas talian untuk melukar QR Code mereka Kepada mereka yang telah membeli tiket yang lebih awal Jadi kalau mereka dah beli tiket sekarang Dah ada QR Code maksudnya tak payah buat apa-apa Terus datang ke TBS Terus boleh uh, uh, pergi ke pintu pelepasan okay. Jadi ini penambahbaikan yang kita uh, harapkan okay. Uh, saya berharap uh, penambahbaikan ini menjadikan TBS ini lebih bersilah uh, kepada penumpang. Yang keduanya uh, sudah tentu kita juga uh, meminta pihak operator uh, untuk menambah baik kemudahan dan fasiliti di sini. Saya tahu dalam beberapa bulan sebelum ini memang ada banyak aduan di TBS berkenaan dengan uh, tahap eskalator tak berfungsi, lift tak berfungsi, tandas tak uh, bersih dan sebagainya. Jadi semua perkara ini memang kita telah mewajibkan pihak operator tambah baik. Uh, escalator semuanya perlu bergerak uh, lift kena berfungsi tandas kena berada dalam keadaan yang bersih dan sebagainya jadi perkara-perkara asas ini memang mendapat perhatian daripada uh, pihak uh, Kementerian Pengangkutan dan uh, kita uh, mewajibkan pihak operator untuk mewajib, uh, memastikan tahap uh, keselesaan kepada pengguna ini sentiasa terjaga kerana mereka ada mengenakan charge perkhidmatan kepada penumpang, jadi adalah tanggungjawab kepada pihak operator untuk menjaga kemudahan dan juga kebersihan uh, terminal ini. Yang ketiganya, saya juga suka cerita saya nak umumkan bahawa uh, JPJ Cawangan Bandar Tasik Selatan okay, akan berpindah ke uh, uh, correct, Bandar. Uh, JPJ Cawangan Bandar, Bandar Bandar Seri Pemaisuri yang uh, terletak di Bandar Tasik uh, Bandar Tasik Selatan akan berpindah ke Terminal uh, TBS ini pada bulan Mac akan datang. Okay, tadi saya meninjau uh, ruang yang telah pun di uh, disediakan uh, lebih selesa kepada pengguna. Uh, kerana JPJ uh, di Pandang Seri Permai Seri sekarang ini dia berada dalam uh, kedai pejabat uh, pejabat ini, kedai rumah kedai yang tidak begitu selesa dan selalu menyebabkan kesesakan di kawasan tersebut. Jadi kita telah membuat keputusan untuk memindah ke TBS dan TBS ini dia ada ruang parkir yang lebih banyak. Dan bersepadu dengan pengangkutan awam Maka pengguna dan juga orang ramai Juga boleh menggunakan pengangkutan awam Untuk datang ke TBS untuk perurusan dengan JPJ Dan konsep yang kita nak bawa Dalam pejabat-pejabat baru JPJ ini Dia adalah pejabat moden. Dia tak seperti pejabat konvensional JPJ Dia pejabat uh, yang lebih mesra kepada pengguna Dan uh, kita sudah tentu akan uh, memberikan satu ruang uh, Perkhidmatan yang jauh lebih uh, selesa kepada orang ramai uh, Akan berkonsepkan uh, Customer service uh, Macam you masuk ke bank Ataupun masuk ke Pejabat-pejabat uh, Ataupun kedai-kedai telekomunikasi Telcos Dan juga ada kios Maksudnya Dia banyak urusan Boleh disediakan Ataupun boleh diurusan Melalui kios Ataupun uh, tanpa tunai Dan ada Ruang-ruang uh, kaunter -ruang Yang uh, customer friendly Jadi ini konsep baru Yang kita cuba nak bawa Dan kita harap ia dapat dibuka kepada orang ramai menjelang awal bulan Mac nanti. Jadi ini beberapa perkara yang saya nak maklumkan kepada orang ramai. Okey, ada soalan? How many people are you expecting? How many are you expecting during Chinese New Year? Daily? Daily? because they are catering for uh, about 1 1000 trips. Yeah. About 1000 trip, about 1000 trip, 1000 bus trip. Yeah. Per day. Okay. Ini memang uh, setiap tahun sama uh, memang uh, beberapa hari sebelum tahun baru Cina dan beberapa hari sebelum hari raya Aidilfitri memang uh, keadaan uh, uh, puncak dan memang sangat sesak di kawasan ini. Uh, that's why in terms of crowd control, crowd management, uh, we have to manage it well. And one of the, uh, the reasons for uh, previous congestion was because of the QR code, the changing of QR code. So that was something which uh, made a lot of passengers uh, uh, unhappy. So we try to resolve that this year. How much to No, I think by, by, by right, I mean nobody should have a QR at the counter. Because, firstly, as I said, for those who have still hold the old tickets, they can redeem the QR code uh, through online. They should do it before they come here. So, just go through the Yes, yes. I think just the, the ticket numbers. Uh. Okay. The ticket numbers, and then they have to just pay one ringgit online okay. instead of coming here. But still here to help those. Yes, yes. There are still some physical counters. Uh. Okay. Okay. But we hope to reduce the congestion at the physical counter. That's why we hope that. This uh, information can be disseminated to everyone, so that more public will know that they can do it online, and they don't have to come here. Because we understand, uh, from the public point of view, when uh, they have purchased ticket, some of them thought that they just with the ticket they can come, and they can uh, take on the bus. But the system in TBS is that they have to have a QR code to enter uh, the departure hall. So uh, with the with the online system, we hope that we can ease the the, the, the process. Ha? Mengenai dengan pilihan raya PBT apa pandangan dia? Apa, apa, apa? apa tu? Pilihan raya PBT. Hari ini cakap bahasa. <laughs> itu hanya kajian. Okay, kajian berkenaan dengan apa yang dicadangkan oleh Menteri Wilayah hanya kajian untuk pelaksanaan pemilihan ataupun pilihan raya Datuk Bandar. Jadi saya tak nampak ada apa-apa kontroversi. Okay, itu hanya satu cadangan untuk mengadakan kajian. Melihat sama ada ia boleh dilaksanakan atau tidak. Okay? Konsep pemilihan Datuk Bandar ini bukannya perkara baru pun. Di seluruh dunia, banyak negara-negara demokrasi memang ada pilihan raya Datuk Bandar. Jadi saya lihat bahawa ini bukan isu uh, uh, DAP. Uh, ramai juga pihak lain telah pun mencadangkannya termasuk Saudara Khairi Jamarudin. Yang baru-baru ini dalam satu forum, beliau secara terbuka mengatakan bahawa uh, Kuala Lumpur sepatutnya ada pemilihan Datuk Bandar supaya ada lebih banyak accountability. Dan ramai ahli parlimen dekat Kuala Lumpur termasuk daripada keadilan termasuk Nik Nazmi pun menyokong usaha ke arah uh, pendemokrasian di BKL. Jadi DBKL ini merupakan satu kerajaan tempatan yang besar. Dia tak seperti negeri-negeri lain. Kalau negeri-negeri lain uh, majlis bandaraya mereka ini mereka dipilih oleh kerajaan negeri, dilantik oleh kerajaan negeri. Okay. Jadi kerajaan negeri memang dipilih oleh rakyat, tetapi di DBKL ini dia tak ada uh, pemilihan apa-apa sebab dia dilantik oleh kerajaan persekutuan okey datuk bandar dilantik oleh yang di-Pertuan Agonglah melalui kerajaan persekutuan jadi ini yang kita menyatakan bahawa ada usaha untuk ke arah pendemokrasian uh, untuk di BKL. Jadi ini hanya satu kajian yang perlu dilakukan untuk melihat kebolehlaksanaannya. Jadi tak perlulah mana-mana pihak cuba polemikkan. Ini satu kajian saja. Jadi kajian kita bincanglah sama ada pros atau cons dia pros and cons dia ada kelebihan dia ada kekurangan dia perkara-perkara ini tidak perlu di diperbesarkan kerana belum pun dilaksanakan dia hanya setakat satu kajian sahaja uh, uh, di peringkat dipikir okey terima kasih